Isu-isu melibatkan pekerja asing dan pendatang tanpa izin di negara ini bagaikan tiada kesudahan. Sejak hampir 3 dekad lalu, Malaysia telah membelanjakan berbilion ringgit untuk menangani masalah pendatang haram ini, namun jumlahnya tidak pernah berkurangan. Namun kerajaan tidak pernah berkompromi dalam mengatasi isu ini. Satu operasi besar-besaran bagi memburu pendatang tanpa izin ini dilancarkan serentak di seluruh negara bermula 21 Januari lalu. Ikuti laporan yang disediakan wartawan jenama bernama Amiruddin Ahmad. Operasi besar-besaran memburu pendatang haram yang gagal mendaftar di bawah program khas pengurusan parti ini membuktikan kerajaan tidak lagi berkompromi berhubung isu berkenaan. Kerajaan telah memberi tempoh 3 bulan kepada majikan iaitu bermula 21 Oktober tahun lepas hingga 20 Januari lalu untuk mendaftarkan pekerja mereka di bawah PKPP. Kini, tiba masanya Kementerian Dalam Negeri bertegas terhadap mereka yang enggan melakukannya. Kerajaan Malaysia cuba untuk bertoleransi dalam tempoh 3 bulan itu, pihak majikan boleh untuk memohon terus agar dokumen-dokumen untuk kerja-kerja mereka boleh diperolehi daripada Jabatan Imigresen di seluruh negara. Seramai 10,000 penguat bahasa di bawah Kementerian Dalam Negeri termasuk Jabatan Imigresen, Jabatan Sukarelawan Malaysia serta Polis Diraja Malaysia menyertai operasi paling besar yang pernah dilakukan. Operasi ini tidak terhad di kawasan ladang, kilang atau tempat pembinaan. Tetapi, ia turut bertumpu di kawasan perumahan dan premis perniagaan. Operasi tersebut dimulakan serentak di seluruh negara tepat pukul 12.30 malam pada 21 Januari lalu. Ia turut disertai Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan timbalannya Datuk Dr. Wan Junyadi Tuanku Jaafar. Pelbagai helah cuba digunakan oleh golongan ini bagi mengelak dicekup pihak berkuasa. Malah, mereka juga mempertaruhkan nyawa sendiri apabila sanggup mengambil risiko menyembunyikan diri di kawasan berbahaya. Kanak-kanak juga antara yang ditahan dalam serbuan besar-besaran ini. Tapi kena kena tahan. Kesemua mereka ditahan atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959 Palang 63 Indaan 2002 dan Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Mereka dihantar pulang ke negara asal dengan kosnya ditanggung oleh pekerja, majikan atau kedutaan. Manakala, majikan yang menggaji pendatang tanpa izin ini turut dikenakan tindakan mengikut Akta Imigresen. Selain itu, pendatang haram yang ditahan juga melalui proses pendaftaran biometrik. Datuk Dr. Wan Junyadi berkata, langkah itu untuk memastikan mereka tidak memasuki semula negara ini dengan menggunakan identiti lain. Dia tidak boleh lari. Kalau dibuat dengan scanner itu saja, gambar dia akan keluar. Bila gambar dia akan keluar, kita boleh cam terus. Tapi nasihat saya pada mereka ini supaya datang menerusi laluan-laluan yang dibolehkan oleh undang-undang. Itu saja. Operasi 6P bersepadu ini akan dijalankan secara berterusan.
Manakala, pendatang tanpa izin yang ditangkap pula akan dihantar pulang bagi mengelak kesesakan di pusat tahanan. Langkah itu adalah untuk mengurangkan kos perbelanjaan yang terpaksa ditanggung kerajaan. Diharapkan Ops Enampi Bersepadu yang dilancarkan 21 Januari tahun ini dapat mengurangkan kadar jenayah membabitkan pendatang tanpa izin atau PATI sekaligus membendung lambatkan golongan itu di negara ini. Amiruddin Ahmad untuk Jurnal Bernama.